2 Ogos 2022. Tarikh yang harus diingati. Tarikh yang menjadi saksi kepada bermulanya sebuah krisis. Krisis yang telah menggoncang institusi kenegaraan, mengubah struktur negara buat selamanya. Perdana Menteri Datuk Verdict Les telah meletakkan jawatan dan meninggalkan pejabatnya secara mengejut. Jam 6 petang hari yang sama, satu kenyataan telah dikeluarkan oleh penggantinya, Datuk Vertical Limit, yang menyatakan bahawa pendahulunya tidak lagi mampu untuk menerajui pentadbiran negara. Honestly, my reaction to Prime Minister Verdict's sudden resignation on August 2022 had come as a shock, and it was unexpected. Then Prime Minister was on a sick leave for a few days, but suddenly he decided that it is no longer attainable for him to stay as Prime Minister, and he decided to appoint his then Deputy Prime Minister Vertical Limit as the next Prime Minister. And I don't know what happened then, but then my reaction was of shock and utter unexpected move by the then Prime Minister Verdictless. Di bangunan parlimen inilah berlakunya satu usul undi percaya untuk mengabsahkan kedudukan Datuk Vertical Limit sebagai Perdana Menteri yang baharu. Beliau telah mendapat mandat partinya untuk menerajui kabinet dan beliau tampak yakin untuk menjadi Perdana Menteri yang baharu menggantikan pendahulunya Datuk Verdict Les. Akan tetapi, pada hari mesyuarat di bangunan yang sama, segalanya berubah. Hanya 10 orang ahli parlimen yang hadir pada hari kejadian. Datuk Verdict Les memerlukan sekurang-kurangnya 16 orang ahli parlimen menyokongnya dalam usul itu. Mesyuarat tetap diadakan dan usul tetap juga dijalankan. Usul gagal. Datuk Vertical Limit gagal dalam usul percayanya sendiri. Honestly, the confidence vote had come as a surprise when only 10 of the member of parliament had come during the session, and I expect that it was something of an inactivity or something had happened with the members of parliament then. But there's also a theory in my mind regarding an internal party struggle in where the Democratic Party (PDM) had already have a candidate in mind, and their leadership council is trying to assert that candidate as the next prime minister instead of then Deputy Prime Minister Vertical Limit. Setelah dimaklumkan akan hal kegagalan usul percaya Perdana Menteri di Dewan Rakyat, pihak Istana Negara telah mengarahkan agar kesemua ahli parlimen menyerahkan akuan berkanun menyatakan sokongan mereka terhadap seorang ahli parlimen untuk dijadikan sebagai Perdana Menteri. Parti Demokratik Malaysia bersama-sama Barisan Rakyat Malaysia telah menyatakan sokongan teguh terhadap Datuk Vertical Limit sebagai Perdana Menteri. Secara tiba-tiba, pada 8 hari bulan Ogos 2022, Datuk Vertical Limit telah mengeluarkan kenyataan melalui pejabat Perdana Menteri tentang peletakan jawatannya. Datuk Yaushi Iskul yang pada ketika itu adalah Menteri Dalam Negeri kemudiannya telah dipilih sebagai pemangku Perdana Menteri berikutan peletakan jawatan Datuk Vertical Limit itu tadi. Disebabkan hal itu juga, kesemua ahli parlimen telah sekali lagi diarahkan untuk menyerahkan kepada pihak istana satu akuan bersumpah. Yeah, as I said prior to this, maybe Datuk Vertical Limit had an issue with the leadership council of the Democratic Party. The internal party struggle was real at that time. Yaushi is cool, and Vertical Limit and other members of the leadership council was vying for power in the PDM, and that had caused the party to be a bit unstable and perceptive to a backdoor move by the then
Deputy Minister of Communications, Buvia, if I'm not mistaken. So yeah, the party had an stability issue, and this is why that Vertical Limit had to resign. I think it's just an assumption, but it may be from the peer pressure of the Leadership Council of PDM. Pada 12 Ogos 2022, Istana Negara telah mengeluarkan satu kenyataan rasmi kepada pihak media bahawa dua nama telah tercalon untuk dilantik sebagai Perdana Menteri. Datuk Yaushi Iskul dan Tuan Buvie merupakan dua nama yang disebutkan itu. Hari yang sama, akaun misteri yang cukup popular dalam mendedahkan rahsia-rahsia negara, X Your Belt, telah mendedahkan satu perbualan sulit di antara pimpinan Barisan Rakyat Malaysia dan Tuan Buvie. Dalam pendedahan itu, kelihatan satu gerakan untuk menubuhkan kerajaan pintu belakang oleh kedua-dua pihak itu. Hal ini bertambah kuat lagi dengan pengumuman rasmi pihak Istana Negara akan senarai dua calon Perdana Menteri yang melihatkan Tuan Buvie turut tercalon. Walhal beliau bukanlah seorang menteri kanan dalam kabinet maupun sebahagian daripada pimpinan dalam Parti Demokratik Malaysia. The secret alliance made between BUV and BRM was a shocking one. Who would have expected the Deputy Minister for Communications to form a secret alliance with the opposition party? And honestly, when they took government, I think it was a dirty trick to form a government, an unelected government where they, took power and forced PDM seats to change to BRM. But I think, honestly, it was a necessary move. With the PDM in charge, Malaysia was unstable. The political arena was unstable. PDM could not bring a suitable candidate up front to lead the country. So I think it is something that is meant to happen. We needed stability, and Buvie, even though his way is questionable, but it is needed at the time to give Malaysia or MOS West that kind of stability, a government or a functioning government. Ogos 2022, Istana Negara telah mengeluarkan satu kenyataan rasmi berkenaan pelantikan Perdana Menteri yang baharu. Kenyataan itu telah menggemparkan negara kerana Tuan Buvie telah diangkat menjadi Perdana Menteri oleh pihak istana. The appointment of Buvie as the Prime Minister was ultimately decided by the Parliament. He did have that majority, and one thing that we must admit, Buvie was a cunning politician. He knew what he was doing and what he needed to do to become the Prime Minister himself, because that time the Parti Demokratik Malaysia, the PDM, the party that Buvie was from, the party was in disarray. Dalam pada itu, di kem Parti Demokratik Malaysia sedang berlaku huru-hara melihatkan keputusan yang dikeluarkan Istana Negara melalui kenyataan rasmi itu. Terdapat desas-desus bahawa Datuk Yaushi Iskul hendak mengadakan kerjasama bersama Barisan Rakyat Malaysia bagi menghentikan pelantikan Tuan Buvie sebagai Perdana Menteri. Namun, spekulasi itu terus dipangkah oleh pimpinan Parti Demokratik Malaysia yang menyatakan ketidakmungkinan mereka untuk bekerjasama dengan pengkhianat yang telah memanipulasi segelintir ahli parlimen mereka. Dengan sesungguhnya bersumpah bahawa saya akan dengan jujur menunaikan kewajipan-kewajipan jawatan itu. Malam 14 Ogos menyaksikan Tuan Buvie secara rasminya dilantik sebagai Perdana Menteri Malaysia yang baharu. Beliau telah mengangkat sumpah di hadapan Yang di-Pertuan Persekutuan MYS Verse
pada malam itu.